Yes, kalau korang nampak, jap, scan. Okay, kalau korang nampak lah, kata view macam ni, maksudnya kita nak pergi ride lah tu. Jadi hari ni kita nak pergi ke mana? Kita nak pergi 4 jam je guys, 4 jam setengah. Kalau tutorial cara solo ranked guys ya di rank mid.